120. Fuel 90. Speed 140. Kamerahan jarruttaa nyt aika paljon tuossa ja noissa nopeuksissa, että mä sen siirtäisin sisälle, niin haluat siitä, kun tulee 20 lisää. Speed 120, trim, fuel 60, speed 100, 90, slow, 80, 70, slow, 80, slow, 70, slow. Speed 90. Trim. Flaps 1. Gear down. Landing. Flaps 2. Speed 80. Flaps 2. Speed 80.
Clearing. Clearing. Speed 70. Clearing. Go round. 60. Trim. Flaps 1. Speed 70. 80. Gear up. 90. 110. Speed 90. 80. Fuel 40. Flaps 2. Gear down. Landing. Speed 80. Trim. 90. Landing. 80. Slow. Clearing. 70. Go round. Trim. Flaps 1. Speed 80. Trim. 90. Gear up. Flaps 0. Speed 100. 120. 100. Gear down. Landing. Trim. Flaps 2. Speed 80. Trim. Slow. Speed 70. Clearing. Go round. Trim. Flaps 1. Speed 80. 90. Gear up. 100. Trim. Flaps 0. Speed 120. Trim. 140. 160. 180. Fuel 30. Speed 200. 180. Fuel 30. Speed 160. 140. 120. 100. Fuel 30. Fuel 30. Fuel 30. Speed 90. Fuel 30. Speed 100. Gear down. Flaps 1. Fuel 30. Landing. Speed 90. 80. Fuel 30. Speed 90. 80. Fuel 20. Speed 90. 100. Fuel 20. Speed 120. Fuel 20. Speed 140. Fuel 20. Speed 120. 100. 90. Fuel 20. Landing. Trim. Fuel 20. Speed 80. Fuel 20. Flaps 2. Fuel 20. Fuel 20. Fuel 20. Clearing. Keep slow. Clearing. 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 Fit slow. Fuel 10. Speed 40. 30. Slow.